السلام عليكم. من طب من مشكل هو هنا نعم لا تدين تمام تمام نعم ده كان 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 لين كان جاء هو 14 14 من يروح هنا أبل بلاش كان كايو 14 كان 14 كان 14 هنا يا كبالا سلودو bisa tong sang tahun ni loh bu pokek tak apa kak nak 10 lah ya 10 5 5 you buat aku tu pusing lah kau lunas ni tanya apa tu berapa tu 3 kalau ni 5 3 ringgit oh 5 3 ringgit ya 5 sama ani 7 ini sofa ni. Ha ni dah sofa ni 74 ada 74. Lima tiga ringgit. Tak, banyak biasa dah biasa ni. Besar bro, payah bro. Yeah.
Bukan 28 ah. 3,5 agak lama loh. Kasih 3. Cukup Kera. Wah. RM10.50. Ini 2,5. 13. 14, 15. Semua berapa? 15. Come on.
Terima kasih.
Yeah.